Pendengaran Permohonan untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya secara sidang video. Dengan izinnya Arif, perbicaraan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video. Hakim bersidang pada hari ini ialah Yang Arif Hakim Wan Ahmad Farid bin Wan Salleh. Seterusnya, mahkamah juga ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta juga kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding sedang berjalan kerana dikuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Dengan izinnya Arif, mohon untuk memanggil Pempetisyen pertama. Nombor Pempetisyen WA1889508-2021 Hon Yi Neng. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Hon Yi Neng, Pempetisyen pertama. Silakan Puan Wendy. Saya Wendy Lamikwan, Peguam Pengusul bagi pihak Pempetisyen pertama Hon Yi Neng pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya, Puan Aisyah Falina binti Abdullah, mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Cik Suhir Tamala, anak perempuan Sandra Secara, mewakili Majlis Peguam Malaysia. Dan Encik Terence Lee Rohui, wakil daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Benar Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. May it please your lordship, may I introduce the petitioner, Ms. Hon Yi Neng. The petitioner was born in 1996 and is the second child of Mr. Hon Wui Lun and Madam Liu Chui Mei. My lord, the petitioner commenced her early education in a private institution where she completed the Cambridge O-levels and A-levels. The petitioner thereafter read law at the University of London External, where she graduated with a second-class honours, upper division, in 2019. The petitioner has also obtained the Certificate of Legal Practice with a second-class lower division in 2021. After completing her studies, the petitioner had the privilege of commencing her pupillage at Messrs. Shen Dalamo & Co. under the chambers of my learned friend, Mr. Timothy Xiao. My lord, on this momentous day, the petitioner would firstly like to give thanks and glory to God for his grace and divine providence. She testifies that it is only in him and through him that this day was made possible. Next, the petitioner would want to record her gratitude to her parents for their unwavering support and unconditional love. The petitioner recognizes all the sacrifices her parents have made to make this day possible, and she is deeply grateful and indebted to them. Being the first lawyer in the Hon family, she hopes that she has made them proud. The petitioner would like to especially thank her mum for being the best role model to her and her siblings, and for ingraining in her the value of hard work and perseverance. To her grandparents, the petitioner is immensely grateful for their care and support. The petitioner would like to thank Ivan, who has held her hand through every highs and lows and is her strong pillar of strength. To her siblings, Ning, Ai, and Yuan, the petitioner would like to thank them for their encouragement in tough times and for being patient with her, especially during the examination seasons. The petitioner would like to express her appreciation to the partners, associates, and support staff of Shen Dalamo & Co., especially her team, Mr. Timothy Xiao and Ms. Po Ying Hui. The petitioner is thankful for their guidance and opportunity given to her throughout her pupillage and time in the intellectual property department. She has indeed gained invaluable experience that has laid the groundwork for the development of her career. The petitioner would like to thank her friends from ATC and Calvary Church who have journeyed with her from the early days of law school up to today. She appreciates each of them very much and is grateful for their friendship. Lastly, the petitioner would like to thank her pupil mates
who have enriched her pupillage experience, and she's excited to create more memories with them as fellow colleagues at Chen Delamo & Co. My Lord, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order, and my learned friends from the Attorney General Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee, respectively, have no objections to this motion. Ada bantahan, Yang Arif? Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Saya dengan rendah diri memohon supaya permohonan Pempetisyen dibenarkan dan Hon Yining diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana semua kertas-kertas kausal teratur dan oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Hong Yining sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Hong Yining dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih, Yang Arif. Thank you. Dengan izinnya Arif, mohon untuk bangkit Pempetisyen kedua, nombor Pempetisyen WA 18-1074-09-2021, Maisarah binti Masuk. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Maisarah binti Mansur, Pempetisyen kedua. Silakan Puan Wendy. Sorry, Puan Jasli. Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, nama saya Jocelyn Lim Yenze, Peguam Pengusul untuk Pempetisyen kedua Maisarah binti Mansur. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor adalah seperti yang diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Silakan. Terima kasih Yang Arif. The petitioner was born on the 29th of April 1997 in Kota Baru, Kelantan. The petitioner is the second of 6 children, all girls, of Mr. Mansur bin Yaakob and Mrs. Zurina binti Muhammad. The petitioner was raised by her late grandparents, Mr. Muhammad bin Ali and Mrs. Azia binti Muhammad, in a small village in Binjai, Kelantan. She started primary education at Sekolah Kebangsaan Bukit Bandaraya in Bangsa, during which time she represented her school, zone, and state for chess competitions. She then moved back to her hometown and continued her primary education at Sekolah Kebangsaan Zainab II in Kota Baru. The petitioner moved back to her hometown because she wanted to take care of her late grandfather, who at that time was staying alone as her grandmother had passed away due to cancer. The petitioner then continued her secondary education at Mara Junior Science College in Tempat, and she was the deputy president for the Students' Representative Council, and she was also awarded the Best Student Award. She discovered her love for debate, and in fact, she represented Malaysia in the World Scholars Cup that was held in Bangkok, Thailand. When she was 15 years old, she met with a car accident that left her in a state of coma for almost 3 weeks. She was hospitalized for 4 months, and she was homeschooled for another 3 months. That accident
made her realize that life is so unpredictable. Small and little things in life matter. The petitioner did her foundation at University Technology of Mara in Dengkil and pursued her degree at University Malaya. The petitioner graduated in 2021 and commenced her pupillage in the chambers of Mahkamah and Philip Koh under the tutelage of Mr. Kamraj Nayagam, a pupil master whom she admires and respects. During her 9 months pupillage, the petitioner has learned a lot in various practice areas within the firm. On this day of admission, the petitioner would like to express her gratitude to the following people: to her late grandparents for their love, to her parents for the decades of hard work and sacrifices to provide a better life for their children, to her sisters, her extended family, lecturers, teachers, friends, and pupil mates for their unwavering love, support, and kindness. And not to forget her life partner, Mr. Muhammad Azan bin Samsu Anwar. The petitioner would also like to record her utmost appreciation to her pupil master, Mr. Kamraj Nayagam, for his invaluable guidance and advice. She is also grateful for the support from Mr. Philip Koh, who used to be her lecturer for law and literature during her final semester at University Malaya. The petitioner would like to end her speech with a verse of Malay pantun. Sarapan pagi dengan Cik Leha, makan roti dengan kaya. Jangan dimenung letihnya usaha, tapi renung manisnya kejayaan. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara, Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah yang mulia ini. Saya percaya bahawa semua kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Selangor masing-masing tidak ada bantahan terhadap usul ini. Ada bantahan ya, Arif? Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Jawatan Kuasa Peguam Selangor ya. Benar Yang Arif. Terima kasih. Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya permohonan ini dibenarkan dan supaya Pempetisyen Maisara binti Mansur diterima masuk dan didaftar sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana semua kertas kausa telah teratur dan Pempetisyen adalah seorang fit and proper person di bawah Akta Profesional Undang 1976 dan badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Maisara binti Mansur sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Maisara binti Mansur dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah untuk Pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Persilakan. Terima kasih Arif. Tanya. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Dengan izinnya Arif, mohon untuk panggil Pempetisyen ketiga. Nombor Pempetisyen WA 18-1164-09-2021 Loh Jing Yen. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Loh Jing Yen, Pempetisyen ketiga. Dipersilakan Cik Chong. Dengan izin Ya Arif, nama saya Chong Kah Heng, Peguam pengusul yang hadir bagi pihak Pempetisyen ketiga hari ini iaitu Cik Loh Jing Yen. Rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara
Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan tadi. Dengan keizinan Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan pengenalan Pempetisyen dalam bahasa Inggeris Yang Arif. Persilakan. Terima kasih Yang Arif. May please, my lordship. The petitioner, Miss Loh Jing Yen, was born on 17th of April 1995 in Kedah, the daughter of Mr. Loh Chi Huat and Madam Chu Li Hua. The petitioner received her secondary school education at Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra, Kedah, and upon completing her secondary education, the petitioner did her A-levels at District College. The petitioner then graduated with a Bachelor's of Law degree from the University of London in 2018, and thereafter proceeded to obtain her certificate in legal practice. In September 2021, the petitioner commenced her pupillage under my learned friend, Mr. Rajinder Singh, anak lelaki Uttam Singh, at Messrs. Rajinder and Go, and had completed her pupillage in the month of June 2022. Yang Arif, on this memorable day, the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her parents, Mr. Loh Chi Huat and Madam Chu Li Hua, for the limitless, tender, loving care and their undivided financial and moral support. The petitioner would also like to share her achievement with her boyfriend, Mr. Andy T. Chia Chi, for the encouragement and the constant support given to her. The petitioner would also like to express her deepest gratitude to Mr. Rajinder Singh for his patience and guidance throughout her pupillage. As a pupil in Mrs. Rajinder Singh's firm, she had the privilege of learning and exploring civil litigation matters. The petitioner also wishes to express her gratitude to the lawyers and staff at Messrs. Rajinder and Go for making her time while reading in chambers such a meaningful and unforgettable experience. Lastly, the petitioner would also like to specially thank her friends Miss Fong Lan, Miss Michelle Paula Leong, and Mr. Lim Wui Kian for being there for her to make the tough times more bearable. Yang Arif, I believe that your petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. And I also believe that the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam, and Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur have no objections to this petition. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, saya memohon agar petition ini dibenarkan dan Pempetisyen Loh Jing Yen diterima masuk dan didaftarkan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petition ini dan oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Loh Jing Yen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Loh Jing Yen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, dengan izin saya memohon kebenaran Yang Arif untuk membenarkan Pempetisyen menyalurkan jubahnya atas dirinya sendiri. Yang Arif. Terima kasih. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Arif. Terima kasih Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif, mohon untuk panggil Pempetisyen keempat, nombor Pempetisyen WA 18-1261-09-2021, Chen Jiahua. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chen Jiahua, Pempetisyen keempat. Persilakan Cik Mak. Dengan izin Yang Arif, saya Mak Hon Pan, Peguam Pengusul bagi Pempetisyen keempat pada hari ini, Encik Chen Jiahua. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia
Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya di dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lord. The petitioner, Mr. Chen Jiahua, was born on 5th December 1996 in Miri, Sarawak. He is the oldest child of Mr. Chen Yok Fat and Madam T. Hung Eng. The petitioner completed his secondary education at SMK Chonghua Miri, Sarawak. The petitioner thereafter read law at Queen's University, Belfast, and obtained his certificate in legal practice in 2021. Upon passing the CLP examination, the petitioner commences his pupillage at Messrs. Belden under the tutelage of my learned friend, Mr. Adrian C. Jui Hong. On this joyous occasion, the petitioner would like to express his utmost gratitude and love to a few important people in his life. First and foremost, the petitioner acknowledges that he is forever indebted to his parents for their unconditional love, unwavering support, and sacrifices. Without this, he would not be able to achieve any milestones in his life. To his sister, Ms. Chen Jiayi, the petitioner would like to recognize that she has been a bundle of joys since her birth 23 years ago. The petitioner would like to specifically thank his girlfriend, Ms. Chan Yat Man, for always motivating the petitioner during his pupillage. The petitioner would also like to extend his sincere appreciation to his pupil master, Mr. Adrian, for all his guidance and invaluable advice that was generally provided to him during his pupillage. All the sharing certainly enables the petitioner to learn and expose himself to the true practice of law. The petitioner is also grateful to other partners in the firm, Mr. Belden, Terence, Meng Fai, and Oliver, as well as his colleagues, Hong Kiat, Ling Yang, Chen Hong, Yufen, Zenny, and Tian Po, for their guidance and for making his pupillage a wonderful one. The petitioner would also like to take this opportunity to thank his pupilmate, Samuel, who made his pupillage an exceptional one. Indeed, everyone in the firm assisted him when he needed help and always maintained a positive working environment and creating many memories that would always bring a smile to the petitioner's face. Yang Arif, saya percaya bahawa surat cara Pempetisyen adalah lengkap dan teratur. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan layak untuk diterima dan didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Kuala ini. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini. Ada bantahan, ya, Arif? Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon agar suatu perintah bahawa Pempetisyen Encik Chen Jiahua diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih. Oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan dalam petisyen ini dan kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Chen Jiahua sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Chen Jiahua didaftarai dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Saya memohon agar Pempetisyen dibenarkan untuk menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih, Yang Arif. Thank you. Dengan izinnya Arif, mohon panggil Pempetisyen kelima. Nombor Pempetisyen WA 18-1275-09-2021 Nur Afikah binti Yusri. Sila perkenalkan diri anda.
Dengan izin Yang Arif, Nur Afiqah binti Yusri, Pempetisyen yang kelima. Silakan Cik Yogeswari. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya Arif Yogeswari mewakili pihak Pempetisyen Nur Afiqah binti Yusri. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, seperti yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen merupakan anak ketiga daripada 4 adik-beradik hasil perkahwinan di antara Encik Yusri bin Lidin dan Zainul Liza binti Yaakob. Pendidikan awal Pempetisyen ialah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Nibong Tebal. Selepas itu, Pempetisyen telah melanjutkan pelajarannya di peringkat diploma undang-undang di Universiti Sultan Zainal Abidin, Terengganu selama 2 tahun, dan Pempetisyen telah menyambung pelajarannya di peringkat sarjana muda undang-undang di Universiti Teknologi Mara di Shah Alam selama 4 tahun. Setelah Pempetisyen menamatkan pengajiannya di peringkat ijazah sarjana muda undang-undang, Pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingan rakan saya yang bijaksana, Puan Amirta Wali Sinaya, di firma guaman Amirta BS & Co selama 9 bulan. Pempetisyen yakin dan percaya bahawa perjalanan Pempetisyen dalam bidang perundangan ini masih jauh dan masih banyak yang perlu dipelajari dan diterkai oleh Pempetisyen. Walau bagaimanapun, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Amirta Wali Sinaya yang tidak pernah jemu mengajar, mendidik dan menyurahkan ilmunya kepada Pempetisyen dalam setiap aspek kehidupan dan kerjaya dalam bidang perundangan, terutamanya dalam bidang litigasi yang telah banyak mengubah cara pemikiran Pempetisyen terhadap bidang perundangan ini dan telah membantu Pempetisyen daripada seorang yang hanya mengetahui asas undang-undang dan mempelajarinya dari segi teori kepada seseorang yang mendalami ilmu undang-undang untuk diaplikasikan ke situasi yang sebenar agar dapat membantu golongan yang memerlukan kelak. Yang Arif, pada hari yang amat bermakna ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan penghargaan kepada insan-insan yang telah banyak mengubah hidup Pempetisyen, iaitu 2 orang insan yang amat penting dalam hidup Pempetisyen, iaitu ayah Pempetisyen, Encik Yusri bin Lidin, dan ibu Pempetisyen, Puan Zainul Liza binti Yaakob. Pempetisyen percaya bahawa tanpa didikan dan bimbingan serta pengorbanan orang tuanya dari aspek kewangan, masa, penat lelah dan lain-lain, Pempetisyen mungkin tidak dapat berada di sini pada hari ini. Jasa pengorbanan kedua orang tua Pempetisyen adalah amat besar dan menjadi penyumbang terbesar kepada kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Selain itu, Yang Arif, Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada suami Pempetisyen, Encik Muhammad Faizal bin Jaafar, yang tidak pernah berputus asa untuk sama-sama melangkah menuju kejayaan hidup dan mengharungi segala cabaran dan liku-liku kehidupan. Suami Pempetisyen juga sentiasa memberi dorongan yang positif serta sokongan dan kepercayaan yang besar kepada Pempetisyen tanpa jemu untuk Pempetisyen terus bangkit dan mengejar cita-cita Pempetisyen. Dorongan dan sokongan yang diberikan oleh suami Pempetisyen telah mengajar Pempetisyen agar tidak mudah berputus asa walau apapun yang berlaku.
Tidak dilupakan kepada ahli keluarga Pempetisyen yang lain iaitu Adam bin Yusri, Arif bin Yusri, Aina Najwa dan kedua ibu bapa mentua Pempetisyen Norma Suratman dan Abdul Ghani yang telah membantu dan memudahkan urusan Pempetisyen secara langsung dan tidak langsung dalam perjalanan Pempetisyen ini. Selanjutnya, kepada rakan-rakan seperjuangan Pempetisyen iaitu Syashah Fatihah, Asma Kamilia, Siti Hawa, Amy, Kailash dan lain-lain yang berada di sisi Pempetisyen sepanjang pengajian ijazah Undang-Undang Pempetisyen di Universiti Teknologi Mara yang selama ini bersengkang mata bersama Pempetisyen dan sama-sama membantu untuk memperolehi dan mengenggam segulung ijazah undang-undang bersama-sama Pempetisyen pada hari ini. Akhir sekali, kepada para hadiran yang hadir untuk menyaksikan kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa segala kertas kuasa adalah yang telah difailkan adalah teratur dan Pempetisyen adalah layak dan sesuai untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah yang mulia ini. Saya juga percaya bahawa Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan. Ada bantahan ya, Arif? Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Oleh kerana, ya. Sorry. Maaf. Yes. Oleh itu, Yang Arif, saya memohon agar Pempetisyen Nur Afika binti Yusri diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaysia. Thank you. Oleh kerana badan-badan berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan Pempetisyen merupakan seorang fit and proper person sebuah Akta Profesional Undang 1976, maka Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Afiqah binti Yusri sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Afiqah binti Yusri dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih Arif. Thank you. Dengan izin ya Arif, mohon untuk panggil Pempetisyen terakhir. Nombor Pempetisyen WA 18-1334-09-2021 Edrin Lim Suyi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Adrian Lim Suyi, Pempetisyen ke-6. Silakan Puan Janet. Dengan izin Yang Arif, nama saya Janet Chai Pei-Ying, hadir bagi pihak Pempetisyen Adrian Lim Suyi pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujahan saya di dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lord. My lord, may I introduce the petitioner, Adrian Lim Suyi. The petitioner was born in 1989. The petitioner had envisioned a dramatic arrival on Earth with her birth taking place on a moving train and causing a commotion. She was, alas, in her own words, uneventfully born at the clinic in Kuala Lumpur. Not uneventful to her parents though, as it meant sleepless nights
for the parents. Unfortunately, it was sleepless in Kuala Lumpur and not Seattle. Growing up, the petitioner had initially wanted to become a doctor. But through a series of serendipitous events, the petitioner went on to pursue an education in law at KDU and then the University of Tasmania. Doubts about pursuing law did crop up in the petitioner's mind at a certain stage in her life, but when she saw how lawyers had marched to protest against state of affairs that were not right, how they would speak out against laws that are oppressive, the petitioner is encouraged and inspired as these virtuous examples solidified her decision. In the petitioner's humble view, the pursuit of a legal career is not possible through hard work alone. While hard work is important, the petitioner attributes her ability to petition for admission as a lawyer before this honorable court to the help and support she received from families, friends, colleagues, and also through some stroke of luck. On that note, the petitioner wishes to take this opportunity to extend her appreciation and gratitude to the following individuals: to her parents and godparent, Mr. Eddie Lim, Miss Linda Chong, and Miss Betty Lim; to her pupil master, my learned friend, Mr. Donovan Chia; to her unofficial mentor, my other learned friend, Mr. Sean Hall; to her families and friends, to her colleagues at Donovan and Ho, and lastly, to her mover today, myself. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee have no objections to this motion. Ada bantahan, ya, Arif? Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Dengan izinnya, Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk mengakui dan mendaftaraikan pempetisyen Adrian Lim Su Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana badan-badan berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Adrian Lim Su Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Adrian Lim Su Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Dengan izin, Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Tuan. Tanya. Terima kasih, Arif. Dengan izinnya, Arif. Terima kasih kepada kesemua wakil Jabatan Peguam Pengusul. Tahniah juga diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta juga sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Dengan ini saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izinnya, Arif. Terima kasih. Puan Aisyah Falina binti Abdullah, Peguam Keadaan Persekutuan yang mewakili Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Cik Suhir Tamalar, anak perempuan Sanda Sekaram yang mewakili Majlis Peguam Malaysia, Encik Terence Lee Rohui yang mewakili Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga Kuasa Peguam Negeri Selangor, serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang video ini secara dari dalam talian. Mahkamah mengucapkan terima kasih kepada pupil master, ibu bapa, keluarga dan rakan pempetisyen yang sudi meluangkan masa untuk menghadiri
pendengaran secara talian pada pagi ini. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang muda kita pada pagi ini. Sekali lagi, Mahkamah mengucapkan tahniah kepada Cik Hon Yi Neng, Cik Maisarah binti Mansur, Cik Loh Jin Yan, Cik Chen Jiahua, Cik Nur Afrika binti Yusri dan Cik Adrian Lim Su Yi yang telah diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya sebentar tadi. Anda kini merupakan seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. This morning, I would like to share my opinion on the traits of a good advocate and solicitor. Sebagai seorang hakim, saya biasanya tahu sama ada seorang peguam itu bersedia atau tidak, atau membuat penyelidikan atau tidak semasa berhujah di mahkamah. The body language always shows. I believe to be a good lawyer, one should read extensively and continuously. It is only by reading that you will gain knowledge and hone your drafting skills. The legal profession relies mostly on documentations. Agreements have to be drafted diligently by legal advisors to avoid any issues in the future. In the event any problem arises, then lawyers will litigate the matter in court. This goes to show that the initial drafting of agreement is very crucial. Of course, a lawyer must also have good advocacy skills to put forth your points. This would come hand in hand with your research skills and time management. The job as a lawyer is hectic, and everybody knows that. In a fused profession like Malaysia, you have to take the briefs from the client, prepare the affidavits, draft the pleadings, attend the case management, prepare the bundle of documents, and getting ready for the trial. Work smart. Balance your work with leisure to engage with your loved ones and take care of your physical and mental health. I would also like to take the opportunity to urge you to engage with pro bono services such as the National Legal Aid Foundation, or YBGK, or the Bar Council's very own LAC. Volunteer yourself and gain experience. The time has come for you to give back to the society. Experiences are invaluable, and one should never stay put in your comfort zone. Venture into new and emerging areas of law, such as cybersecurity, that includes the usage of artificial intelligence, IP, and health. The law is fluid and is always changing. Lawyers and judges alike must keep abreast with the latest development in law so that you will not be outdated and quoting overruled laws. Know your laws, especially the relevant ones, like evidence, civil, and criminal procedures. Take notice of international laws and double taxation agreement, for example, because they are relevant during this time when big data has come into play and personal data is widely given out at large. If there is any simple advice that I can probably share with you, it is in this one word: observe. Observe how a senior counsel cross-examines an investigating officer. Observe how a medico-legal counsel challenges the expert report of a cardiac surgeon. Use their lingo to impress on them that you too know their profession. For example, know the difference between myocardial infarction and angina pectoris, and make sure you ask the right questions. Avoid asking open-ended questions during cross-examination. When you deal with a witness in open court, avoid witness bashing at all costs. Doing that may serve your ego and impress your client who sits at the back, but it does not do anybody any good. In dealing with an expert witness, for example, make him feel comfortable. A surgeon is addressed to as a Mr., and the general practitioner is addressed to as a doctor. These initial roads may be bumpy, but believe in yourself. You have gotten this far. Do not give up halfway, because success is the fruits of hard work and sacrifice. Go on and explore this profession.
don't settle for less because the sky is the limit. Today you are a junior associate. Tomorrow you shall aspire to be a partner of a firm, a state legal advisor, a senior DPP, senior federal counsel, or even a judge. Tuan-tuan dan puan-puan, mahkamah ini mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada peguam-peguam pengusul yang mengambil masa masing-masing untuk hadir pada pagi ini. Kehadiran tuan-tuan dan puan-puan menunjukkan bahawa tuan-tuan dan puan-puan amat komited dengan profesional undang-undang, dengan memberikan galakan dan menjadi sumber inspirasi kepada peguam-peguam muda. Kepada peguam-peguam Bela dan peguam Cara baru kita, saya tidak tahu bahawa ini adalah berita baik atau sebaliknya. Tetapi saya ingin maklumkan bahawa tuan-tuan dan puan-puan adalah batch yang terakhir yang diterima masuk sebagai peguam Bela dan peguam Cara secara sidang video dalam talian. Bermula minggu depan, petisyen kemasukan peguam Bela dan peguam Cara akan diadakan di mahkamah terbuka. Maka dapatlah kita melihat jambangan-jambangan bunga mawar yang pelbagai warna di luar mahkamah dengan juru-gambar profesional dan semi-profesional di mana-mana. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan, selepas ini, mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya. All the best, and wherever you are, always stay safe. Thank you.